calon drama terbaik Anugerah Skrin 2019. Berjauhan dengan keluarga kerana tugasan dan juga kesalahan. Tolong lepaskan aku! Aku tak salah! Namun, adakah segala yang tertulis diterima atau hanya disesali? Abang sayang banduan badan tu daripada saya, kan? Remuk, Ahad 15 September, 3 petang. Kalau ni nasib kau ni sama je. Anugerah Skrin 2019, eksklusif di TV3.